Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat Siditi. Okey guys, hari ini Ken Siditi nak kongsikan kepada sahabat semua cara setting sprocket ikut spek, okey? Okey, kita tulis cara setting sprocket, okey? Alright. Jadi untuk sprocket untuk spek 53, okey? Untuk spek blok 53, okey, kita nak pakai saiz berapa? Okey. Saiz yang sesuai, kebiasaan kita bermula daripada 35, okey. 35, 34, 33, okey. Jadi boleh letak 32, okey. Bermula daripada 35, 34, 33, 32, okey. Kenapa kita kena bermula dengan sprocket besar? Sebab kita nak potong rantai, okey. Kalau kita pergi pakai sprocket kecil terus, okey. Jadi nanti macam mana kita nak sambung balik, okey? Sambung boleh tapi tak berapa tahan lah, okey? Ketahanan dia. Jadi untuk spek 53 ni, sprocket depan boleh pakai saiz 15, okey? 15. Okey? Saiz 15. Jadi untuk yang ni, KCDT bagi tahu, ni untuk spek 53, okey? Kalau sahabat pakai blok 53, okey? Rim 18, okey? Ni rim 17, okey? Ada berbeza tau, setting sprocket. Sebab untuk rim 18 ni, dia lebih lebar, okey? Anjakkan lebih berat lah. Okay? Jadi, sprocket kena setting tak sama dengan rim 17, okey. Jadi untuk spek 53 rim 18 ni, sahabat boleh try 36, okey. 34 ataupun okey, kat sini 35, okey. 36, 35, 34 ataupun 33. Okey, nampak dia tak sama, okey. Dia beza macam tu. Okey. Jadi kita nak dapatkan top speed, kena pakai yang sesuai lah, okey. Jadi depan kekal 15, okey. Sprocket ni mempengaruhi daripada sahabat pakai cam apa, okey. Contoh blok 53 tapi pakai cam jenis lain. Sahabat boleh try cam custom Siditi, okey. Memang top speed padu dah ada pergi-pergi, okey. Jadi sahabat kena tengok lah, okey. Jadi benda-benda macam ni penting. Jadi macam sahabat Jack Road, okey. Dia mempengaruhi nilai ratio sprocket tu. Jadi semoga berjaya, okey.